Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Ahmad Nadam bin Nazmi dari Satu Maliki Hari ini saya akan membuat uh, Pembentangan tentang kajian kes biografi Iaitu pengurusan sisa domestik Di Residensi Prima Host Matang okay, Kita teruskan uh, Saya akan mulakan dengan penghargaan Saya ingin mengucap Pertanyaan terima kasih Di atas kerjasama guru, responden Dan semua yang membantu dalam menjayakan Kajian kes tentang pengurusan sisa domestik Di Residensi Prima Host Matang Okey, ini merupakan uh, apa residensi pemohon matang dari Google Earth. Dan ini ialah apa itu utama untuk masuk ke dalam uh, residensi Prima House Matang. Ini adalah tempat pengumpulan sampah atau dikenali sebagai refuse center. Dan seterusnya, uh, ini adalah tong sampah di, di mana sampah-sampah dikumpulkan di dalam tong sampah. Dan, dan seterusnya, ini merupakan lokasi residensi beliau matang dari peta laluan menggunakan uh, handphone atau uh, okay. Ini merupakan objektif bagi kajian saya iaitu yang pertama mengenal pasti sumber dan kandungan sisa domestik di residensi beliau matang. Yang kedua mengenal pasti punca pembuangan sisa domestik di residensi beliau matang. Yang ketiga mengenal pasti kesan pembuangan sisa domestik di residensi beliau matang. Yang keempat, mengenai pasti langkah-langkah untuk mengatasi masalah sisa domestik. Okey. Tanpa memaksa, saya saya teruskan kepada pengenalan iaitu pembuangan sisa domestik atau sampah sarap di rumah yang dibuang secara merata-rata bukan sahaja akan menyebabkan pencemaran mata, malah ia membawa ke kesan mudarat ke atas alam sekitar dan kesihatan. Okey, ini merupakan takrifan bagi sisa domestik. Sisa domestik adalah sampah sarap yang dibuang dari rumah kediaman ia adalah sampah dari kawasan kedaman dan bukan dari kedai, kilang atau permis yang lain. Sisa domestik terdiri daripada sisa pejal, sisa cecair dan kemudiannya boleh dikategorikan sebagai bahan organik atau bahan bukan organik. Ini merupakan informasi organik dan bukan organik. Bahan organik yang masuk sisa domestik yang boleh diuraikan dan dilupuskan dengan mudah. Ia bermaksud sampah sarap yang dibuang tadi mudah meruput dan akan hilang dalam tempoh yang pendek sisa domestik organik biasanya dihasilkan dari sumber haiwan dan tumbuhan di antara contoh sisa domestik pepejal yang termasuk dalam kategori bukan organik ialah sisa makanan, sisa kebun dan kertas manakala bahan bukan organik pula merujuk kepada bahan sisa domestik yang sukar diurai dan dilupuskan ia adalah sampah sarap yang sukar untuk meruput dan tidak akan hilang walaupun Selepas bertahun-tahun dibuang Sel mesti bukan organik Biasanya dihasilkan dari sumber mineral Antara contoh yang selalu dibuang Ialah tin, plastik, besi, buruk dan kaca Ini merupakan sorotan kajian Untuk kajian secara pejal Okey untuk metodologi untuk dalam kajian saya ialah yang pertama tinjauan dan pemerhatian lawatan di sekelilingi residensi uh, residency Prima Home. Yang kedua, temu buah 10 orang penghuni residensi pilihan home. Yang ketiga, soal selidik 10 orang responden dalam skala Likert. Untuk yang pertama itu satu, sangat setuju. Yang kedua, tidak setuju. Yang ketiga, kurang setuju. Yang keempat, setuju. Yang kelima, sangat setuju. Okey. Ini merupakan borang soal selidik kejaran bagian geografi tiga satu. Dia ada nama responden, umur, bulan, tahun dan alamat rumah. Okey. Okey, kita masuk kepada analisis data pencapaian setiap objektif. Ini merupakan objektif yang pertama iaitu nilai min iaitu purata a versus sumber dan kandungan sisa domestik. Merupakan pencapaian objektif yang pertama iaitu kandungan sisa domestik dalam bentuk pepejal. Yang pertama, sisa makanan memperoleh purata bernilai lima dan lampin pakai pakai buang memperoleh uh, nilai min sebanyak 5 dan lampu rosak mempunyai purata bernilai uh, min 4.92 dan perabot rosak mempunyai memperoleh purata bernilai min 4.90 seterusnya plastik mempunyai uh, purata min 4.85 manakala kertas mempunyai Uh, purata min iaitu 4.83 dan seterusnya kaca mempunyai purata min sebanyak 4.81 dan minyak masak yang sudah digunakan uh, memperoleh min sebanyak 4.90 dan seterusnya lebihan cat yang digunakan untuk mengecat dinding bilik tidur iaitu sebanyak min, memperoleh min sebanyak 4.89 dan seterusnya air kumbahan dari tandas yang keluar ke longkang Ama peroleh purata bernilai min 4.50 dan akhir sekali air sabun di mesin basuh memperoleh min sebanyak 4.40 ok kita masuk kepada objektif yang kedua iaitu nilai min versus punca pembuangan sisa domestik ini merupakan graf dia dan ini ok pencapaian objektif yang kedua punca pembuangan siswa domestik di residensi Prima Homes Matang. Yang pertama, malas dan tidak endah memperoleh purata min sebanyak 4.94. Jika kita seorang manusia yang normal dan boleh berfikir secara walas, pastinya tidak pastinya kita tidak akan membuang sampah sarap sewenang-wenangnya di merata tempat punca pertama pembuangan sisa domestik ialah sikap malas dan tidak endah. perkara ini biasanya berlaku di kalangan penduduk dengan taraf hidupnya rendah. Okey, yang kedua, pungutan dan pengendalian sisa domestik yang yang tidak mengikut jadual. Itu mempunyai peroleh uh, purata bernilai uh, min 4.89. Okey. Masalah pembangunan sisa domestik juga berlaku kerana pihak berkuasa tidak bertanggungjawab ke atas jadual pengutipan sampah. Sekiranya sampah dipungut mengikut jadual, masalah lambakan dan timbunan sampah-sampah sarap di hadapan rumah atau kawasan mem, atau atau kawasan membuang sampah tidak akan berlaku. Okey, seterusnya, kita pentingkan diri sendiri iaitu memperoleh mem. mem memperoleh purata bernilai 4.85. Okey. Masalah pembuangan sisa domestik juga berpunca dari sikap pentingkan diri, diri setengah pihak. Ada yang berfikir bahawa mereka tidak kisah jika kawasan persekitaran kotor dan bersepah asalkan dalam persekitaran rumah mereka bersih dan terjaga. Sikap sebegini boleh menjadi punca pergaduhan di antara jiran-jiran. Dan yang, ke, yang keempat Tidak mementingkan kebersihan Iaitu mempereleh Purata bernilai 4.82 Okey Ada juga yang membuang sisa domestik Di merata tempat Kerana mereka langsung tidak endah Tentang kebersihan Malah rumah sendiri juga kotor Dan tidak teratur Jika rumah sendiri tidak dijaga Mustahil manusia sebegini rajin Untuk menjaga alam sekitar Okey Seterusnya, tempat pembuangan sampah yang yang jauh iaitu memperoleh purata bernilai 4.81. Ada juga yang menjadikan alasan tempat pembuangan sampah yang jauh sebagai alasan untuk membuang sampah untuk membuang sisa domestik di merata-merata tempat. Okey, seterusnya tidak mahu membayar yuran tapak pelupusan sampah uh, 4.78. Oke, okay. bagi masyarakat di bandar ada yang mengenakan yuran tapak pelupusan sampah. Bagi mereka yang enggan untuk membayar yuran tersebut, mereka akan membuang sampah di mata-mata tempat asalkan rumah mereka bersih daripada sampah. Okey. Okay, seterusnya, tidak mahu membayar yuran kutipan sampah. Maintenance free. 4.75 Yuran kutipan sampah yang juga menjadi beban kepada mereka yang kurang berkemampuan akhirnya mereka akan terpaksa membuang sampah sendiri di mana-mana sahaja yang boleh seterusnya kurang pendidikan tentang kesan terhadap alam sekitar 4.72 Pembuangan sisa domestik di merata tempat juga adalah berpunca daripada kurangnya pendidikan tentang kesan pembuangan sampah di merata tempat ke atas alam sekitar. Okey, seterusnya kurang kesedaran sivik. Ah uh, iaitu 4.72. Okey. Ada juga yang sudah mengetahui kesan membuang sampah ke merata tempat namun tetap tetap melakukannya kerana kurang kesedaran sivik. Okey, seterusnya yang lemah dari pihak berkuasa 4.70. Akhir sekali punca pembuangan sisa domestik ialah disebabkan oleh penguatkuasaan yang dilemah dari pihak berkuasa tidak uh, tiada tindakan yang diambil ke atas mereka yang membuang sampah di merata, ter, merata tempat Okey, seterusnya kita masuk kepada objektif yang ketiga iaitu nilai min versus kesan-kesan pembuangan sisa domestik. Ini merupakan uh, graf dia, okey. Okey. Pencapaian objektif yang ketiga Kesan pembuangan sesuai domestik okay. Yang pertama Pencemaran uh, memperoleh purata bernilai 5 Manakala, obat penyakit memperoleh purata bernilai 4.92 Dan seterusnya, pembiakan lalat, nyamuk dan tikus memperoleh 4.88 Dan seterusnya, bau busuk memperoleh bernilai 4.88 dan banjir kilat memperoleh bernilai bernilai sebanyak 4.72 dan min dan peningkatan kos penyelenggaraan memperoleh purata min sebanyak 4.7 Seterusnya kita masuk kepada objektif yang keempat iaitu nilai min versus langkah-langkah mengatasi masalah pembuangan sisa domestik. Ini maka okay, kita masuk kepada pencapaian objektif yang keempat iaitu langkah-langkah untuk mengatasi masalah pembuangan sisa domestik. Yang pertama, memastikan jadual pungut sampah di kawasan tempat tinggal adalah teratur. Um, ini mem memperoleh min sebanyak 4.96. Dan yang kedua, mengasingkan sampah dari rumah am um, Uh, mem memperoleh uh, min sebanyak 4.90 dan seterusnya meningkatkan kempen bagi memberi kesedaran kepada para penduduk memperoleh min sebanyak 4.88. Seterusnya Gotoroyo membersihkan tempat tinggal masing-masing memperoleh min sebanyak 4.85 dan yang ke dan seterusnya mengamalkan konsep 3R iaitu reuse, reduce dan recycle memperoleh min sebanyak 4.75 dan dan terakhir iaitu penguatkuasaan undang-undang yang lebih ketat oleh pihak berkuasa sebanyak 4.75. Okey ini merupakan lain-lain uh, cara mengatasi masalah sisa domestik iaitu mem mem mempunyai prevention, minimization, reuse, recycle, energy recovery, disposal. Dan next Okey. Ha, ini adalah rujukan daripada, daripada saya itu dari buku teks dan ada daripada laman web yang ada yang secara okey dapat lihat di sini. Okey, itu saja untuk video ini. Sekian terima kasih.